You are not a victim, my friend. You are just someone who bribed government official and you do not get the result of your bribery and you now go and cry. It's like somebody who buy drug from a drug dealer and they dapat something that expire and then they go report police. I got the expired drug. You are not innocent, my friend. Chop, dengar Bulletin, selamat kembali kepada episod baru bersama saya Zarul. Yep. Zarul, I'm going to Shanghai tomorrow. Okay then. Can you help me prepare some yuan? No, yuan too cheap. I give you pound sterling. Pound sterling. Can you renovate my house also? Okay. My dorm tak cukup furniture. Sofa. I mean bedroom set. I can settle. But can you have a better designer? Okay. Okay, so what do we talk about? Okay, hari ni kita nak ulas pasal 3 isu. Dan isu pertama adalah pasal brother kita Sam, yang kita dah ulas minggu lepas, di mana dia telah memberi surat sokongan untuk pembinaan hospital di sekitar Malaysia. And minggu ini ada kes baru lagi, di mana ada kawan kita perniagawan Albert Tay, di mana kononnya pelawan rasuah terbesar pada masa ini dekat Malaysia, di mana dia telah mendedahkan bahawasanya kawan kita yang anti rasuah ini telah memberi sebanyak 600 ribu ringgit Malaysia kepada setiausaha politik PMX, iaitu Samsuri Iskandar. Right? And bukan itu sahaja, juga terdapat beberapa dedahan yang di mana telah bukan sahaja di mana dia memberikan pound sterling tu sebanyak 10,000, right, pound, and also renovate rumah dia, in which I rasa okay lah, nak renovate at least make it look good lah. Okay, and then pasu ada pembelian elektronik and all that daripada kawan kita Albert Tay ni, right? And di mana selepas itu ada beberapa viral yang dekat social media yang telah menyebabkan setiausaha politik PMX untuk meletakkan jawatan sebab kononnya tidak mahu mencemarkan imej kerajaan. Okay, so before we go into that, based on apa yang saya telah cakap tadi, Zarul, apa yang Zarul nak mungkin tambah atau ulaskan before we go into lebih mendalam? First of all, thank you so much kepada semua penonton-penonton kita. Ni episod yang ketiga dah kan. So thank you semua yang like, share, comment, subscribe. So please do so. Thank you so much for support. So kita dah sambung. Episod lepas kita sentuh tentang surat sokongan daripada setiausaha politik PMX, dan kali ini dia pun dah announce dia letak jawatan. And then lepas letak jawatan ada lagi pendedahan daripada Albert Tay yang mengatakan dikatakan dia minta pound sterling, I mean 600,000, and then renovate rumah, everything lah. So sama apa yang kita sebut pada minggu lepas. Satu adalah setelah didesak barulah dia buat tindakan yang meletak jawatan. Kalau katakan kita tak desak, mungkin isu ni akan disenyapkan saja dan hanya dapat menerima teguran tegas saja daripada PMX dalam parlimen. Don't do corruption. Don't do corruption. Itu sahaja. Dan saya sebut sekali lagi, surat sokongan ni adalah benda yang paling basic. Maksudnya kalau the corruption itu berlaku, inilah puncanya. Dia asas kepada corruption. Dia asas kepada berlaku pada corruption. Dan again, PMX hanya satu menegur keras dan macam tak ambil serius. So saya nak tanya PMX, are you serious fighting for corruption again? So satu, dia tegur saja dan dah ada desak baru letak jawatan. Dan bagi saya ni penting. Isu ni bukan hanya Samsul Iskandar ni bukan hanya setakat ahli parti PKR, ahli parti daripada Pakatan Harapan, sebahagian daripada Kerajaan Madani dan Perpaduan. Dia adalah setiausaha politik kanan. Ini orang yang paling rapat dengan PMX. So apa petunjuk daripada isu ini? Adalah menunjukkan bahawa orang yang paling rapat boleh terlibat dalam corruption, apatah lagi dengan orang-orang lain. Dan apa sudah jadi dengan satu parti yang dinamakan Parti Reformasi. Yang mana orang yang paling rapat dengan PMX terlibat dalam corruption. This is very signal yang sangat merisaukan dan sangat, saya rasa, memberi signal yang paling buruk kepada Parti Keadilan Rakyat. Dan ini yang saya rasa impact kepada
PRN, ada PRU Sabah nanti, yang mana orang akan melihat orang akan tolak, adakah pengundi-pengundi Sabah akan menolak parti yang terlibat dalam corruption. Dan juga pendedahan pun, Albert Tay pun ada isu-isu pendedahan beliau dalam isu-isu corruption di Sabah. Cuma saya nak tambah lagi mungkin nanti pasal Albert Tay. So itu yang saya nak tekankan pasal isu surat sokongan. Saya ada dua perkara yang saya nak sentuh untuk sesi ni. Satu adalah di mana episod lepas saya telah menekankan di mana rakyat Malaysia ni to a certain extent sudah biasa kepada corruption dan politik kotor. Tetapi masalahnya adalah di mana PKR yang mereka memperjuangkan reformasi di negara kita, dan tagline yang selalu digunakan adalah kami parti derita, parti miskin, kami parti tidak ada duit. Right? And di mana kita nampak tindakan PMX yang hanya memberi teguran dan tidak memecat dia serta-merta, memberikan image yang di mana mungkin mereka tidak mengambil they don't care much about the corruption yang mungkin akan terjadi dalam kerajaan Madani. Dan masalahnya sebegini, mungkin ada yang cakap, oh, dia video je, screenshot je, boleh dipalsukan, kenapa tak pergi ke mahkamah untuk menunjukkan kebenaran? In Malaysia kita ada undang-undang, kita akan benar selagi tidak as long as we are not shown that we are wrong, we are still innocent. Tetapi masalahnya, jikalau kerajaan ingin memberikan image anti rasuah, and that is also suatu manifesto yang diperjuangkan untuk PRU sebelum ini, apakah image ataupun integriti kerajaan pada masa ini, di mana rasuah, anti rasuah itu adalah perkara yang utama yang diorang nak hapuskan di Malaysia ini. And jikalau ada sedikit pun isu ataupun skandal, I think they need to take it seriously. Sebab kalau tak, it gives a reflection to the rakyat that, oh, we are just kidding, we are not serious, right? That's one. And I think that is very problematic, and like what Zaro sudah cakap tadi. And kedua adalah di mana kawan kita Albert Tay ni, dia ingin memainkan peranan yang di mana dia ni innocent, dia tidak buat apa-apa salah. And right now dia mengambilkan image di mana dia adalah anti rasuah di Malaysia. Dia buat protes anti tangkap jerung or whatsoever. Tetapi apa yang saya rasa lucu, dia macam contohnya Jolo, dia buat protes terhadap Najib sebab mungkin dia tak dapat duit daripada 1MDB. Do you see how ridiculous that is? Sebab come on, Albert Tay, you are not innocent here. You know, don't play a role di mana yang kamu ni adalah victim. You are not a victim, my friend. You are just someone who bribed government official and you do not get the result of your bribery, and you now go and cry. It's like somebody who buy drug from a drug dealer and they dapat something that expire, and then they go report police, I got an expired drug. You are not innocent, my friend. You should be didapatkan tindakan. Do not play innocent. Saya bukan cakap di mana Albert Tay when he exposed kesalahan yang rasuah kepada Sam and also ahli-ahli adun JRS, saya rasa itu pun satu langkah yang bagus. Masalahnya, what is the intention behind it? Sebab kenapa perkara ini tak didedahkan pada awal-awal? Ataupun as simple as, why did you even rasuah in the first place? If you are anti-rasuah, you do not come up here after 2 years and say that, oh, all this politician is dirty. You are the fella that make it dirty. Right? If you do not rasuah, okay, maybe you want to say like, if I tak rasuah, orang lain akan rasuah. Okay, but that does not give you a plausible deniability yang cakap, I nak tangkap semua perasuah-rasuah ini, yang di mana you are the enabler. Right? So, apa yang saya nak tujukan hari ini adalah for my point adalah Albert Tay tidak patut mengambil peranan yang innocent. He is also wrong. But of course at the same time, I also have to thank you lah, Albert Tay, sebab you showed us what is the true colours of PKR, you show us what is the true colours of Pakatan Harapan, and also you showed us the true colours of politics in Malaysia, where, you know, it's just ridiculous. What do you think, Zaro? Again, Albert Tay adalah pemberi rasuah. Kita kena faham, pemberi dan penerima rasuah
dua-duanya adalah salah. Betul. So again, dua-duanya ada salah. Dan isu ini lebih penting adalah mana the seriousness of fight corruption. Satu, bila sudah terdedahnya tentang isu ini, satu, apa update tentang isu rasuah di Sabah? Betul. Adakah benda ni senyap oleh kerana tengah berlakunya PRU? Dan sekarang ni adakah kena tunggu siapa yang akan menang baru kita nak decide siapa yang kita akan dakwa? This is very important. Yes. Orang akan melihat. So sekarang ni kena tunggu dulu siapa menang, baru kita katakan yang kalah tu baru kita boleh dakwa. Yang menang okey kita senyap saja. Adakah itu akan berlaku? Ini menarik benda yang menariklah untuk kita tengok mungkin dapat selepas PRU Sabah. Kan? Mungkin dapat DNA sekali lagi. DNA ke apa benda ke. So sekarang ni mana siasatan, apa update? Adakah siapa yang akan disiasat, siapa yang dia akan didakwa? Benda itu sangatlah tidak nampak seriusnya, transparansinya. Dan saya sebut tadi, penerima dan pemberi rasuah adalah dua-duanya salah. Dan apabila LBT sekali lagi dedahkan, saya pun rasa apa lagi yang menunjukkan keseriusan untuk fight corruption. Dan Albert Tay ni again lah, dia bukan calang-calang orang, dia boleh bribe daripada from the top echelons, from the top until adun biasa, daripada menteri dalam Sabah, semua dia boleh. Betul. Dan signal lagi apabila dia boleh bribe kepada orang yang paling hampir dengan PMX again and again. Ini signal yang sangat buruk kepada kerajaan pada hari ini yang digelar, dikatakan badani, dikatakan bersih. So orang yang paling dekat dengan PMX terlibat dengan corruption. So adakah apa tindakan parti? Tindakan parti kepada Sam, tindakan PMX. Tindakan PMX tak ada dia hanya tegur saja. Dia yang sendiri letak jawatan. Sebenarnya sepatutnya PMX boleh terus saja pecat. This is the very wrong signal. You akan menunjukkan you are serious. He didn't take a stance. You make a stand, pecat dan settle, right? Yes. And then sepecat dia baru nak siasat. Ya biasa. Sekarang ni you dah tegur, tapi dia sendiri yang letak jawatan. Dan bila you cakap let mahkamah yang decide, dah jadi lain dah. Yes. So again, isu ini satu lagi adalah pasal PRU Sabah lah. Betul. Sebab Albert Tay dah dedahkan ramai adun-adun yang terlibat. Adakah orang adun-adun ini yang bertanding ini sekali lagi bertanding menang dalam pilihan raya? Is up to orang Sabah untuk memilih. Saya rasa enough is enough. Orang Sabah sendiri sepatutnya memilih pemimpin yang bersih. Betul. Supaya kita ada lagi satu muka baru ataupun muka yang bersih, pemimpin yang bersih dalam negeri wilayah Sabah. So again, it's up to pengundi Sabah untuk decide. And also one thing yang saya nak sentuh is, Zarul, don't you think it's weird di mana sekarang baru Albert Tay nak dedahkan? Isu ini bukan bulan lepas atau tahun lepas, 2023, 2 tahun lepas, di mana renovation ni dah terjadi, pound sterling dah spending on fish and chips or whatsoever. And and what I find even weird is that Albert Tay ni dia peniagawan, but I don't understand to what extent kenapa dia ada kapasiti yang sangat besar untuk sampai rasuah every single level of the government from the state until the federal. And second thing yang saya rasa a bit weird is that kenapa macam only a certain side party je yang dia leak, right? Ada parti yang dekat Sabah tu for some reason macam very clean out of nowhere. And I don't believe in any instance kalau diorang nak cakap ni the other parties clean. I don't believe that. I believe that most political parties are dirty, and it's not a coincidence di mana hanya sebab sekarang kan ada 3 penjuru, right? Satu PN and GRS, PH and also Warisan. Correct me if I'm wrong, betul kan? And also GRS, the other bebas lah. Tapi 2 orang je yang kena dedah. And Warisan has been in government, so I don't believe that they are totally clean. So I think that's a little bit weird. Hopefully mungkin akan ada dedahan lagi Albert Tay with his antics. What do you think? But you excited untuk menunggu lagi pendedahan. Tapi for me is that kalau kita menunggu lagi pendedahan banyak daripada Albert Tay,
So adakah kita akan menjadikan dia sebagai hero? That's again. So no one ada guard ataupun ada keberanian apa macam mana nak handle isu ini. Sebab dia bukan kecil-kecil dia boleh bribe top level until level yang paling bawah, orang yang paling rapat dengan PMX. So no one berani untuk dapatkan buat tindakan yang keras kepada isu ini. Itu yang saya rasa lebih merisaukan. Now kita macam menunggu-nunggu pula apa lagi pendedahan daripada LBT, dan dia mungkin akan dirasa macam sebagai hero again. Untuk macam dia pula yang fight corruption, padahal dia adalah pemberi rasuah. And you know what's going to happen, Zarul? At the point dia ditangkap for his bribery, you know what's going to happen? Dia akan jadi martyr, right? Maksudnya dia akan jadi korban, right? People akan angkat-angkatkan, oh, Albert Tay, pejuang anti rasuah di jail sebab mendedahkan isu-isu ni. I think that is a angle that Albert Tay wants to play. That's why he's very vocal, right? Sebab kalau dia ambil peranan di mana dia adalah anti rasuah dan dalam berapa tahun, which confirm he's going to go to jail unless of course Madani comes up with something, you know, he's going to say that, oh, I telah dimasukkan penjara sebab I'm speaking out against the government, right? So I think while I want to see pendedahan yang lanjut mungkin yang dikeluarkan kepada Albert Tay, tetapi apa yang saya juga risau adalah dia akan dijadikan korban, right? Where he will say that, oh, I fight for rasuah, now I am in jail, I should be freed. And I think that's bullshit. I think that this is a very complicated thing. Very interesting to lihat apa lagi yang berlaku. Cuma again and again, isu ni sangat dia sangat very weird sebab tak pernah lagi whistleblower ni perasuah, tak pernah sangat lagi dekat dengan isu the sistem kerajaan. Yang mana dia merasuah untuk dapatkan kontrak. Yang mana kita dulu pernah fight YNDB yang biggest corruption scheme ever. Tapi kalau yang ini pun kita tak boleh handle, kerajaan pada hari ini tak boleh handle, how untuk you guys boleh handle big scheme macam YNDB akan datang? Ataupun sudah ada again. So ini adalah ujian untuk menunjukkan keseriusan kerajaan pada hari ini to fight corruption. Dan mungkin kita akan sambung lagi episod-episod akan datang. Mungkin setiap episod kita akan cerita pasal benda ni. Saya rasa belum tamat lagi. Belum tamat lagi. Cuma kita nak letakkan satu benda yang penonton kena faham, pemberi dan penerima rasuah dua-duanya salah. Yes, Albert Tay, you are not innocent. Although, thank you for showing us the true colours, but you should go to jail too, right? Because of you, our country are like that. Alright, okay. Isu kedua yang kita nak sembang after we talk about corruption, Albert Tay and Sam. We want to talk about another antics yang PMX, not PMX lah, tapi Kerajaan Madani lah yang keluarkan last week, is di mana diorang nak melarang kanak-kanak untuk menggunakan media sosial yang berumur 16 ke bawah. 16 tahun ke bawah. Okay, dan rasionalnya adalah selepas beberapa insiden cyberbully and also the case that happened dekat sekolah pembunuhan tersebut, di mana mereka mahu mengambil langkah untuk mengetatkan lagi akses penggunaan kepada media sosial kepada pelajar-pelajar dan juga kanak-kanak in hopes of reducing the harms that happens because of media social. Okay, Zarul, I think I have a simple question for you. Do you think it will work to stop all this kind of aggression and also all this kind of problems that's happening in our country or like the world by limiting it? Kalau melihat kepada perkara utamanya adalah umur 16 tahun ke bawah. Tidak boleh ada account social media. Dia tidak boleh ada account saja. Penggunaan, again, isu dia lebih besar lah. Still dia boleh guna dan mungkin akan menggunakan account orang lain ke apa benda. Tapi dia sendiri tak boleh ada account social media. Dia mungkin boleh ada email saja. Sebab basic lah, ada social media memang kena ada email lah kan. So tu satu. Dia tidak boleh ada akaun dia sendiri sahajalah. Dan dia mesti boleh guna, bukanlah dia macam tak boleh sentuh phone langsung. Itu kena betulkan jugalah.
Cuma ada juga saya ada bersembang lah pasal isu ini. Ada satu benda yang patut parents juga kena ambil tahu pasal parental control. Ini penting sebab memang saya yang parents, saya pun ada anak satu, risau juga untuk masa depan. Anak untuk menggunakan gadget. Kita faham. Cuma parents memang tidak ada knowledge yang banyak berkenaan parental control. Yang mana sepatutnya apabila kanak-kanak boleh guna phone ataupun social media, parents boleh meletakkan parental control dalam gadget dia. Betul. Contohnya certain benda yang tak boleh tengok, certain content dia tak boleh nak access. Satu lagi adalah dari segi timing, berapa jam sahaja yang dia boleh tengok screen time. Dan psikologi, research banyak, budak-budak tak sepatutnya ada screen time, everything. Dan dia tidak boleh hanya ban tentang satu benda sahaja. Betul. So dia kena ada apa lagi step-step untuk mengurangkan pendadahan konten-konten yang tidak baik kepada anak-anak kita berumur 16 tahun ke bawah. Dan saya rasa penting untuk kita faham bahawasanya hanya segelintir yang kecil je pengguna media sosial yang menggunakan secara yang tak bagus, cyberbullying and etc. So dia berbalik kepada, adakah patut kita melarang majoriti pengguna anak muda untuk mengakses social media hanya kerana segelintir yang di mana penguatkuasa gagal untuk kontrol, right? Sebab kita kena faham, kita ni sekarang dah dalam zaman 2025. Media sosial bukan sahaja untuk for you to talk to your friend, not only for you to show off posting, but it's also a channel for our youngsters to talk with each other, untuk to connect with each other. Sebab apa yang kita kena faham adalah di mana pada masa sekarang third spaces ada where people go there to just have fun and chill. It's very limited right now, right? We don't see kids go to library anymore. Even the Padang, we are in a Padang right now, we don't see much kids, right? Why? Sebab mereka telah shift to the internet, right? And I think sangat penting kita kena faham kenapa mereka menggunakan internet instead of going in real life. Sebab internet has become a very important tool in their life, in which time has changed, right? And we should not always dream of the good old days. Oh, kita kena hantar budak-budak kita untuk pergi main dekat luar. If the kids don't want, you cannot force them, right? So the way is not to limit their use of social media, but is to regulate it. I can go on Instagram right now and cyberbully someone. No accountability to me. There's no way for them to stop me because I can just do that and there's no way to regulation. Dan saya rasa untuk kita nak to solve this problem bukanlah untuk melarang mereka untuk masuk internet, social media seperti mana yang Zarul cakap, mereka boleh menggunakan akaun orang lain and it still exposes them to harm. Tetapi di mana penguatkuasa and so MC, our minister perlu meneliti balik bagaimana kita memastikan social media ni adalah sebuah environment atau third space yang selamat untuk budak-budak kita, right? It becomes a safe space for them. Bukan saja melarang kepada mereka, sebab until when, right? And media social is not going to stop. The dependency of media social will increase eventually. For school, for homework and everything. Back then, yelah, you pergi rumah kawan untuk buat homework, untuk buat tugasan. Tapi sekarang dah tak ada dah. Sekarang guna media sosial, right? To chat with each other. And it's a very crucial tool. We cannot take away from our kids, right? Maybe yes lah, little kids should not have too much screen time. The limits and all that is very important. Tapi not a total limitation. Okay. Tu pasal banning yang tersurat lah, makna yang tersurat. Tetapi ada juga netizen cakap ada agenda tersirat dalam banning ni. Sebab alongside with banning young kids, diorang pun nak buat EKYC, right? Di mana pengguna media sosial kena verify dengan menggunakan IC. Dan concern yang kita ada, kita data nampak, breach lah. it's data breach, right? First, kita dah ada what's the name yang Rafizi buat tu, the app, right? Padu. Second, we have MySejahtera masa pandemik. And dah berkali-kali kita nampak kerajaan gagal untuk memastikan pelindungan data rakyat. Walaupun kita ada PDPA, if I'm mistaken, that's the law for privacy. Tetapi kita dah nampak mereka gagal, right? And
we cannot trust the government with our data anymore. Mungkin ada yang cakap, biar je lah, we dah leak already, so just go ahead. But no, we should not let the government to have a leeway, right? This is a very important thing. This is our identity, and they need to give us assurance. I'm fine with giving away my IC to media social if the government can ensure kepada saya di mana hal-hal peribadi saya ataupun data sensitif ini tidak di-leak kepada company lain yang mungkin akan menggunakan untuk perkara yang tak baik lah. Kalau spam call, okay lah, to a certain extent I still can tolerate. Tapi kita ada nampak banyak isu-isu pencurian identity where these IC are being used for the activation of some accounts, media socials, and they become bots. These are very important issues, and the government, diorang kena meneliti balik. How do you give me assurance? I'm fine with giving my IC details to PMX, but PMX, give me the assurance lah. You're not going to sell my data to some random syarikat. And it's very important to understand that bukan saja data breach. There has been found that diorang selling of data tu pun terjadi. So berbalik kepada isu ni, dia ada dua perkara jadinya. Satu adalah bagaimana kita nak memastikan bahawa kerajaan dapat membentukkan undang-undang yang lebih ketat untuk penggunaan media sosial, dan kedua, jikalau mereka memang nak meneruskan dengan verifikasi umur ini, bagaimana mereka memberikan assurance di mana data kita akan selamat dan tidak diberikan kepada ejen-ejen yang nak jual whatever stuff to me, right? So I think benda yang saya lihat juga adalah isu banning ni. Yes. I risau dia adalah jadi reason yang utama, macam okay, kerajaan dah buat banning ni, so mungkin akan mengurangkan ataupun isu-isu sosial ni dapat kurang. I risau itu akan jadi the main alasan, reason macam kita dah buat. So mungkin tak akan ada lagi lah sosial-sosial isu kan, semua benda pembunuhan whatever. So I risau dia akan jadi satu macam the only solution to it. So again, saya rasa ada banyak lagi cara lain untuk kita mengawal penggunaan social media. Satu lagi, social media ni macam you cakap tadi, a space, right? Yes. So contohnya mungkin zaman AI nanti, di situ adalah media sosial ni tempat mereka berhubung. So kalau kita ban kat situ, so kita sekarang ni kita nak promote AI, kita nak promote new technology, tentang education, everything. Tapi sekarang ni kita banning dia. So dia jadi macam satu step forward, satu lagi back forward, backward. So dia jadi macam so where is the way going now? Kita nak pergi ke depan ke, ataupun kita jadi banning ni step forward, step belakang balik ke, macam mana? So dia jadi, I risau dia akan jadi macam satu alasan saja, the only solution. Okay, kita buat ni sebab kita nak halang budak-budak ni melihat konten dan membuat gejala sosial yang buruk. So itu saja yang merisaukan. Salah satu lagi pasal data breach tadi, sampai sekarang lagi cerita pasal padu pun tak tahu apa benda, semua benda, dan kita dah risau data kita akan leak. Dan zaman sekarang kita faham data is everything is data. Semua benda ni adalah berkaitan dengan data, dan siapa yang menguasai data akan menguasai dunia. Betul. So itu penting juga. Okay, sedikit lagi sebelum kita pergi kepada topik seterusnya, saya rasa apa yang Zarul cakap di mana mereka akan menggunakan sebagai alasan is a very good point, right? Di mana kerajaan boleh they pass this law, under 16 you cannot use media social. But what's next? That is the important part. Kita nak tahu what's next. Kita tak nak di mana diorang dah ban media social, and what Zarul said, diorang dah tak buat apa-apa dah, hands off. I'm not accountable to it anymore, and that's very problematic, and it may lead to that, and that's very possible, right? So that's why, like what I said, kalau kerajaan nak ban, you can go ahead, but tell me what are the other things that you will be doing, because it's not enough to stop what you want to solve. Not enough. So tell us so that the rakyat tenang sikit, right? Yang mungkin penonton kita komen, boleh komen, you agree or not banning 16 years old for having a social media account. Please comment, like and share. So nanti kita akan, mungkin next episode kita akan baca komen. Okay, so let's go to the next issue. Kita nak sembang pasal Bobo Boy. Okay, so kenapa kita nak sembang pasal Bobo Boy ni? Okay, so episod
minggu lepas kita cakap pasal dolar di mana kebudayaan entertainment negara, and I baca news lah berapa hari lepas di mana Bobo Boy akan mengeluarkan episod terakhir dah mendekat kepada series penghujungan series Bobo Boy Galaxy, if I'm mistaken. Kita bukan nak mengulas pasal Bobo Boy ni yang mana lebih hebat Yaya whatsoever, tapi apa yang kita nak bincangkan adalah di mana Malaysia perlu menggunakan industri animasi kita yang sangat kuat sebagai soft power. What is soft power? Soft power adalah sebuah sebuah phrase yang telah dikeluarkan telah di-create by a historian in America, di mana secara tradisi negara menggunakan aggression ataupun pemaksaan untuk mendapatkan apa yang diorang nak, and that's what hard power is. Contohnya sanctions, contohnya perang, contohnya the power. Trading and tariffs. Itu hard power. Dia memaksa seorang untuk membuatkan perkara yang dia nak. Soft power bukan soft power tu terbalik. Dia membuatkan perkara untuk attract people to come to you. Dia nak orang untuk mendekati you because of what you have done. So generally adalah dari segi entertainment. Saya rasa contoh yang terbaik adalah Amerika Syarikat. If we think of America, what do you think? We think of democracy. We think of, superpower of the world. We think of, the most advanced country in the world. Why? Sebab so many movies yang diorang dah release. Black Hawk Down, Saving Private Ryan, Midway, all of these kind of things that frame the country to become a pro-democracy country, and it works. Another example yang I think that's very very unique, yang lebih dekat daripada Malaysia adalah Thailand. And a very unique thing, if you notice, is that if you go anywhere in the world, you can always find a Thai shop. You know why? Sebab it is an incentive from the Thai government where if you are from Thailand and you go migrate to another country, like America is where the biggest lah, you can get grants from the government to open your shop, to sell these things, and you get upskilling program daripada the Thai government or how to cook authentic Thai food, right? And dari sana people become even more diorang dapat mendekatkan lagi kepada kebudayaan Thailand, and dia juga secara tidak langsung mendorong kepada peningkatan pelancongan kepada negara Thailand, and that's true. You guys can look it up, and it's a very interesting thing how they do it. Another very good example adalah di mana South Korea, mereka menggunakan industri K-pop mereka. So this is also something that I memang sarankan penonton kita untuk membuat research yang mendalam, di mana the president, they put a lot of funding in entertainment industry. K-drama, K-pop, BTS, Squid Game, all these kind of things is very important. Dia bukan sahaja untuk sejarah hiburan, tetapi it's projecting the image of a country. What does the country look like? And here's the thing tau, disebabkan soft power and also all these movies, K-drama, kita we don't focus on the bad parts of the country, right? So America, we look at it democracy. South Korea, we look at it very modern, very nice. Tetapi South Korea is not as amazing as we think. The women in South Korea are facing one of the worst sexism and also patriarchy in the world right now, and it's not a good country. And a country that failed in soft power is China. Right? China tried to, boost their entertainment masa Hu Jintao punya presidency, but they failed. Why? Because one, their animation industry and their music industry is just not as great as other country, and two is, the issue pendalaman lah dari segi Uyghur and dari segi Tiananmen Square and all that stuff. Okay, berbalik kepada Malaysia, bagaimana Malaysia boleh menggunakan entertainment industry untuk to project our soft power is the idea where, growing up, I'm half Indonesian, alright? Okay. And claim, yeah, claim. Setiap kali I balik kampung ke Indonesia, my saudara dia akan cakap Upin Ipin so good, right? Bobo Boy it's very nice, and diorang and I think, I don't know, I feel like this is a fair criticism, but Indonesian animation compared to Malaysian animation, it's a no competition. Malaysian is definitely far better. If any Indonesian want to talk about me, fight me, I'm ready. Because what I know is that all of my saudara mereka prefer Upin Ipin, mereka prefer Bobo Boy over anything else. Okay, berbalik kepada what we want to talk about then, right? I think what Malaysia can do to really utilize and capture this is
by using it to show how great Malaysia is in entertainment industry and also animation. Right? In things that we lack on, contohnya dalam movie, dalam music, we fill it out with animation. Which means there's multiple impacts jikalau kita memfokuskan atau kita memberikan lebih fokus kepada industri ini. Adalah satu, of course, our economy, right? More of our animators, more of our graphic designers will have more job opportunities, especially di mana pada masa sekarang ni ada banyak-banyak company syarikat yang menggunakan AI. That's very disgusting, it's very ugly. I hate AI art and etc, right? So kalau kita memberikan lebih penekanan kepada this animation, more artists will get more jobs. And second, it shows how much of the modernity of Malaysia, and also how Malaysia is a very well established player in the entertainment industry, which also can indirectly promote Malaysia as a country. Contohnya, people watch Squid Game. When they watch Squid Game, secara tidak langsung mereka mengetahui sejarah culture Korea. You watch American movies, you nak pergi America. Likewise, you watch Bobo Boy, you watch Upin Ipin, you pun nak makan ayam goreng. You pun nak makan whatever that that they show, right? So, I think my question to you, Zaro, is, do you think Malaysia have the capacity to be a global leader dalam animation? I think can. Again, I sentiasa percaya kepada bakat orang Malaysia, orang kita. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Dan contoh macam kita tengok Upin Ipin kan, sangat famous di Indonesia. Dan kalau kita tengok the background of Upin Ipin adalah background Malaysia. Betul. Yang mana dia di kampung dia. Dan dia ada kawan dia daripada berbilang bangsa. It remind us cerita Kampung Boy dulu. Kampung Boy masa saya kecil, Kampung Boy. So ini adalah yang saya pernah sebut daripada episod yang lepas tentang rupa bentuk negara kita. Benda ni kita tak discuss betul-betul. Itu yang kita mencari-cari apa identiti negara kita. Korea dah dapat apa itu identiti mereka. Daripada makanan sehingga fashion. Makanan itulah yang dia akan tunjuk dalam filem, drama, dan orang akan ikut apa yang diorang makan. Betul. Dia lebih kurang macam sama macam Upin Ipin yang dah makan maknanya famous dengan ayam goreng. So betul, orang akan ingat ayam goreng, orang akan ingat Upin Ipin. Orang akan ingat makan apa makanan Korea, orang Korea, dan dia makan makanan Korea, orang akan ingat Korean, K-pop. So dia relate dengan kehidupan, makan, pakai, semua akan relate dengan budaya. Dan this is Korea, dan akan jual seluruh dunia. Bila orang tengok saja, orang tahu ini adalah Korea. Sama macam Thailand, macam you sebut tadi, semua kedai-kedai Thailand itulah identiti kedai Thailand. Contohnya. So kalau kita pergi ke luar negara, ada, saya tak kata benda ni tak ada. Cumanya negara kedai-kedai kita di luar negara mesti jual nasi lemak contoh. Itu menunjukkan adalah identiti kita dan makanan kita. Ada, tapi not strong enough. Adakah orang semua tahu pasal nasi lemak? Again, kan, kita kena promote benda tu. Tapi berbalik kepada isu apa rupa bentuk dan identiti negara, itu lebih penting. Saya rasa untuk orang muda macam kita, mungkin kita tak banyak sangat discuss, tapi saya rasa kita perlu banyakkan discussion pasal isu ini, pasal benda ini. Sebab kalau kita nak let orang yang senior untuk berbicara tentang budaya, ini yang saya rasa risau. Sebab bila kita serahkan benda ini kepada orang senior untuk cakap pasal ni, dan orang muda tak cerita pasal budaya, dan dia akan stuck kat situ. Betul. Sama macam dasar kebudayaan kebangsaan kita start dekat 1971. Yang sampai sekarang kita tak tahu apa perkembangan tentang budaya kita. Apa makanan kita yang sepatutnya kita promote, apa pakaian kita. Itu yang akan isu jadi cerita pasal dolar. So bila cerita pasal soft power ni, again, kita dah nampak kejayaan animasi negara kita. Name it, Upin Ipin, Bobo Boy, Agent Ali. This is growing industry. Kita bukan calang-calang. Dan all the behind, orang di luar belakang tabir adalah semua orang muda yang talented. A huge industry. Sepatutnya lah.
Dan kalau ada supported by the government, contohnya government buat lagi program-program yang untuk menunjukkan this is our nation punya identity, and also jadi soft power untuk orang lebih tahu pasal Malaysia. Orang akan datang Malaysia nak cari ayam goreng contohnya kan. Dan budaya-budaya yang ditunjukkan dalam filem tu orang akan mencari dekat negara kita. This is how we sell our nation. Betul. To negara luar. Yes. Dan saya rasa benda ni memang kena ambil serius by contohnya Kementerian Pelancongan. Bukan hanya setakat, isu kan, ada isu baru ni Starbucks jadi kedai official untuk visit Malaysia. Why not guna brand Malaysia? Itu satu isu. So ini yang jadi kekeliruan. Apabila kita tak tahu identiti kita dan kita main sebat saja. Starbucks nak sponsor, why not, dia kata. Orang nak sponsor, kita terima saja. Tak boleh. But for me, dia mesti ada limitation dan guideline. Betul. Where is our rupa bentuk dan identiti. Kalau orang muda tak cerita pasal ini, saya rasa rugi bagi orang muda, sebab nak masa depan kita, contoh macam isu pasal animasi, animation. Benda ni sangat memberi job opportunity kepada orang-orang muda juga. So kalau kita tak start discuss pasal benda ini, dia akan start dan akhirnya akan impact kepada kita. Betul. Dan benda ni akan stagnan, budaya kita akan stagnan. Dan sepatutnya kita meraihkan lagi kepelbagaian budaya kita, kerana kita akan campur banyak kaum. Dan saya rasa ini adalah bezanya kita dengan Thailand, bezanya kita dengan Indonesia, beza kita dengan mungkin Singapura. So sebenarnya ini yang kita kena tunjukkan kepada dunia, keunikan negara kita. So sedikit lagi, saya rasa pentingnya Upin Ipin dengan Bobo Boy ni adalah sebab like what you said, it reflects what a Malaysian culture look like. Growing up, I'm not all my friends are Chinese. My friends are Indians and also Malay. Dan itu perlu ditunjukkan kepada not only dalam negara, so to show that multiracial is possible, so that people don't conform into the racial politics that have in Malaysia, right? Imagine apa tu Mimi cakap, we need to pertahankan Chinese. No, right? They have fun together. They grow up together. And that is what Malaysia is, and that what Malaysia should be. You know, we should go away from our identity of race. Our identity is multiracialness. It is not race. It's the unity that we have. And kalau kita tunjukkan lagi kepada satu dunia, and they will see that, hey, someone's ancestor from India, from China, can create, this unity in Malaysia. I want to visit that country. Why is that country so special? That, they have been integrated within the society, and that is what soft power. It attracts people to come of country and how unique it is. And itu saja. Very interesting topic tu episod kali ni. Kita sentuh pasal rasuah, kita sentuh pasal Bobo Boy, kita sentuh pasal social media, ban social media. So hopefully kita akan cerita banyak lagi perkara menarik for the next episode. So please like, share, subscribe, everything, comment, and then kita akan jumpa pada episod akan datang. Alright. Thank you very much.